Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Sampai di, an anak akan lahir lah. Orang laki-laki. Perempuan tak ada. Tapi bila bila benih tadi berpindah ke rahim isteri, ha, itu yang isteri mengandung lah. Laki-laki lama mengandung. Itu ada orang laki-laki lama dah mengandung. Daripada lahir tu mengandung lah. Sampai sampai berpindah benih tu kepada rahim istri dia. Jadi kalau dia duduk sorak-sorak ni tak kawin, rahsia tak nyata. Tapi yang menzuhirkan tadi, siapa dia yang menzuhirkan? Istri kita yang menzuhirkan anak kita. Istri sakit bersalin. Tapi yang dapat nama siapa? Muhammad bin bin Kak Ayah. Dia tak bin Kak Nampak tak? Ini kias dia. Itu bandingan Muhammad. Ha, itu kalau orang mengenal kalau tak mengenal martabat mak ayah kita, mak ayah kita tinggi tak martabat. Tinggi martabat mereka. Tak kenal mak ayah, confirm tak kenal Muhammad, tak kenal Allah. Fa batahu wasilah, tuntut oleh kamu kepada Allah Taala akan wasilah perhubungan. Sebab apa? Hari-hari kita pandang mak ayah kita, walaupun mak ayah kita dah meninggal, kita zirah kubur dia pandang. Bagi orang yang ada tauhid, timbul otak kita berfikir, berjalan terus Allah Ta'ala, rahsia itu mana Allah, manusia itu rahsia Allah tapi siapa yang menzuhirkan rahsia tadi? Nur? Nur Muhammad bukan Allah Ta'ala tak mampu nak zuhirkan tapi cara Allah Ta'ala menzuhirkan macam tu. lain daripada Nur Muhammad boleh tak Allah Ta'ala nak zuhirkan? boleh tapi dah Allah Ta'ala zahirkan melalui Nur Muhammad semua makhluk ni daripada dia tak? laulaka makhlaktul aflakam. itu yang Allah Ta'ala zahirkan Muhammad tapi yang di Madinah tu macam mana di Madinah tu yang yang ada tubuh dia yang ada di Madinah tu. Muhammad yang ada di Madinah tu ialah kenyataan bagi Muhammad yang bersebutin. Sebab itu Nabi Muhammad bila lahir saja atas dunia, dia ada bayang-bayang tak? Tak ada. Nabi Muhammad tak ada bayang-bayang. Kenapa dia tak ada bayang-bayang? Kalau orang mengaji hakikat, Nabi Muhammad itulah jadi zillul awal bagi Allah Taala, bayangan yang pertama bagi Allah. Kita anak kita manusia ni sani. Sebab itu kita berjalan. Ada bayang-bayang. Nabi Muhammad tak ada bayang-bayang. Kan dalam berjanji, kita baca berjanji. Ha, Tergolek-golek kepala kita berjanji. Walamma <Sess> ararallah iradah haqiqatihil muhammadiyah wa izharahu jisman waruhan bisuratihi wa ma'na naqalahu ila sadapati aminatiz zuhriyah Tatakala Allah Ta'ala menzahirkan hakikat Muhammadiyah. Zuhir, jisman waruhan, berbentuk tubuh. Ada roh, bisuratihi wa ma'nah dengan rupanya dan ada pengertian dia naqalahu ila sadafati aminati zuhriyah mana Allah Taala pindahkan benih Muhammad tadi kepada rahim Aminah Az-Zuhriyah lahirlah Muhammad yang bahasa bahasa tubuh itu yang kalau tak mencintai Muhammad tak mengenali Muhammad tak akan dapat mengenal Allah Taala kan Imam Haddad kata apa? Anta babullahi nalal murtajam anta kamu yang Muhammad babullah pintu Allah nalal murtajam mencapai oleh orang-orang yang berharap nak sampai kepada Allah nak mengenal kepada Allah melalui Muhammad. Dalam kita adrun nafis disuruh nabi kata barang siapa ingin terbuka ma'rifatnya ma kepada aku hendaklah ia kepada Allah hendaklah ia memperbanyakkan berselawat kepada aku. Nabi kata, banyakkan berselawat kepada Nabi Muhammad. Ah ha, sebelum terlupa saya nak ingatkan Nanti habis pengajian ni pukul ni kita berhenti pukul 4.20. Yang 4.20 sebab masuk waktu pukul 4.33, 10 minit sebelum masuk waktu asar kita berhenti. Uh, ambil selawat nuraniyah di kontrol sana. Uh, ni ada yang dah ijazah pun ada dah. Siapa yang tak ada ijazah lagi, ada dah fotostat 100, eh, 300 tu. Uh, ambil seorang satu. Insyaallah hujung pengajian kita saya ijazah selawat nuraniyah. Uh, kita amalkan selawat nuraniyah insyaallah. Mana-mana tempat ada orang saya bagi. Okey. <laughs> ambil, ambil nanti di kaunter ni lah habis pengajian nanti. Jadi mana Muhammad ni dialah sebagai wasilah perhubungan. Hanya saya kata maknawiyah tadi apa dah? Yang menambatkan antara makhluk dengan khalik tu. Apa dia? Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita ziarah. Kita sebut nama Nabi Muhammad. Macam mana kita menyebut nama Nabi Muhammad? Ada berasa tak di diri kita? Yang nama Muhammad ni. Wah, kadang-kadang kita tak berasa, kita tak mengenal. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tiada sempurna iman seseorang kamu sehingga adalah aku Nabi kata, terlebih kasih kepadanya daripada nyawa dia, harta dia, anak dia, mak ayah dia dan manusia keseluruhan baru dipanggil sempurna iman kita. Nah, ini di Yaman saya mengaji di Yaman tu, masya Allah orang-orang Yaman ini mahabbah dengan Rasul cukup kuat, luar biasa. Itu yang Nabi kata al hikmah Yamaniyah, al iman Yamaniyah, al hikmah Yamaniyah. Hum araku idatan wa al Hikmah ilmu daripada orang Yaman uh, mana iman daripada Yaman. Mereka itu Araku abidatan wa al yanukuluban orang yang lembut lembut hati mereka. Kenapa lembut hati mereka? Kecintaan mereka ni kepada kepada Rasulullah. Masya Allah. Seminggu dua kali buat maulid. Kita setahun sekali buat maulid bulan maulid Rasul. Itu pun sekali ya. Setahun sekali menyambut maulid Rasul. Dia seminggu dua kali mereka mulai Ramadan saja. Ramadan stop lah. Habis Ramadan jalan terus. Sepanjang tahun Maulidur Rasulis sepanjang sepanjang tahun. Itu orang-orang Yaman. Jadi mana kena mengenal tak? Jadi mana Allah Ta'ala zuhirkan Nur Muhammad? Daripada Nur Muhammad, dizuhirkan Nabi Adam. Okey. Nabi Adam, umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, umat Nabi Musa, mengucap dua kalimah syahadah. Macam mana dia mengucap dua kalimah syahadah? Asyadu an la ilaha illallah wa anna, apa? Adam Rasulullah. Wa anna Muhammad Rasulullah. Muhammad itu tubuh tak lahir lagi. Tapi persaksian Allah Subhanahu wa taala bila mengucap dua kalimat syahadah kena mengucap wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Tu martabat dia, martabat dia tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kena kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Kan? Ha, nanti saya ceritalah mengenai Nabi Muhammad dalam kalimat Muhammadur Rasulullah ni. Aqaid yang wajib, empat aqaid yang wajib bagi Rasul. Apa dia empat aqaid wajib bagi Rasul? Pertama, Siddiq. Rasul bersifat Siddiq, benar. Kedua, Amanah, kepercayaan. Yang ketiga, Tabligh, menyampaikan. Yang keempat, Fatanah, cerdik. Lawan dia, aqaid yang mustahil, empat aqaid yang mustahil. Kizbun, dusta, khianat, tidak percaya, mana pecah amanah, kitman, menyembunyikan, balib, ha, balibdu tak betul. Eh. Baladah, baladah, bukan balibdu tu, balibdu tak betul. Eh. Baladah, baladah tu mana bodoh. Bukan balik tersilap tayat ni ya. Baladah, bodoh. Jadi rasul tak ada empat empat sifat ni tak ada. Sifat yang wajib ada empat, sifat mustahil ada em, ada empat. Saya dah terangkan tadi apa erti bab bila sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kenal benda yang bersangkut paut dengan rasul. Nanti kita terangkan apa dia makna Muhammadur Rasulullah. Okey dah empat ya, dah empat empat dah lapan dah. Tadi empat puluh satu campur lapan empat puluh sembilan, tuai. Satu harus bagi Rasul. Apa satu sifat yang harus bagi Rasul? Iaitu bersifat dengan segala sifat manusia. Dia bersifat dengan sifat manusia. Kenapa manusia? Sebab manusia itu rahsia Allah. Jadi zuhirnya Nabi Muhammad ataupun rasul-rasul yang lain, dia manusia. Dia bukan malaikat, dia bukan jin. Tu hebat manusia. Manusia makhluk yang lebih ya di sisi Allah Taala. Sebab Nabi kita daripada manusia. Yang tiada membawa kepada kekurangan martabat mereka itu. Alaihimussalam. Mana sifat yang tak membawa kepada kurang martabat. Macam mana kurang martabat? Nabi sakit kusta, Nabi sakit sopak, Nabi kena it. Itu menjatuhkan martabat tak? Nabi gila menjatuhkan martabat. Nabi tak gila, pitam ya. Apa beza pitam dengan gila? Kalau pitam, hilang ingatan serta kekuatan. Kalau gila, hilang ingatan ada kekuatan. Betul tak? Nabi tak biasa gila. Pitam ada. Hari-hari hampir kewafatan baginda, ada selalu pitam. Gila tak? Tak mengurangkan martabat. Lagi satu, orang yang mengatakan kurang martabat Nabi apa dah? Nabi kalah dalam perang Uhud. Nabi kalah ke dalam perang Uhud? Nabi tak kalah. Jangan kata kalah. Benda ni ada sebut dalam kitab Iqna. Eh? Iqnaq, syarah bagi Abi Syuja. Siapa yang mengatakan Nabi kalah dalam peperangan tak lepas daripada dosa. Kalau kita tak tahu. Bukan merendahkan. Kalau kita merendahkan Nabi Muhammad. Nabi kalah dalam peperangan. Kafir. Ada sebut tu. Nabi tak kalah. Siapa yang minta berhenti perang dulu? Orang kafir. Oh, dia kata Muhammad dah mati. Muhammad dah mati. Okey stop perang dia kata. Orang Islam lawan lagi. Jadi mana tak kalah. Kan? Ha, itu sebahagian daripada benda yang merendahkan. Ada sebahagian juga benda merendahkan. Saya biasa baca buku budak-budak. Ya. Lama dah. Ha, dia kata ada seorang pelacur yang bertaubat kepada Allah. Kemudian dia kahwin. Daripada dia ni lahir. Semua anak-anak dia jadi Nabi. Oh. Yang ni bagi budak-budak bahaya lahir anak daripada pelacur tadi tapi kawinlah apa lah, tapi asal pelacur. Semua jadi nabi dia kata mana ada seorang nabi pun tak tak akan lahir daripada seorang pelacur tak ada. Nasab nabi terdeharang. Yang itu benda yang menjatuhkan marwah, menjatuhkan martabat nabi. Okey ya? Itu menjatuhkan martabat dia. Yang maha tinggi seperti sakit Nah, Nabi biasa sakit sebab manusia. Kita sakit tak? Berkahwin dan makan dan minum, tidur lalain, dan lain dan lain Sebab Bapa itu harus Nabi bersifat macam tu. Sebab dia manusia. Tapi manusia dia rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Lebih lagi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ni dia lebih segala-galanya. Wa abdalul khalqi alal itlaqi nabiyyuna pamil anasyiqaqi sa'abdal abdal makhluk atas jalan itlaq nabi yuna itu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada tak ada tolok bandingan dalilnya dalilnya iaitu nyata dipandang jatuh jatuh bukan jatuhan ya jatuhnya jatuhnya atau berlakunya bukan jatuhan ya jatuhnya atau berlakunya dengan mereka itu dengan khabar khabar bukan khair betul kan kitab khabar khabar atau cerita daripada sahabat-sahabat mana yang mutawatir cerita yang mutawatir mutawatir mana yang yang tak mungkin berpakat pada bohong sahabat nabi nampak apa benda yang berlaku kepada nabi Muhammad nabi makan nabi minum nabi tidur ya nabi berjalan nabi berkahwin itu sifat-sifat manusia kemudian sahabat cerita kepada orang lain Begitulah berterusan sampai kepada kita sekarang. Jadi bermakna si Nabi bersifat dengan sifat manusia. Kenapa? Sebab dia manusia harus makan, harus minum, harus apa sekarang. Jadi kalau kita campur satu harus ada sembilan. Sembilan campur empat puluh satu. Lima puluh simpulan iman. Itulah terkandung dalam kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimah inilah yang Al-Quran Al sebut apa? Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabit. Allah Ta'ala teguhkan hati orang-orang beriman dengan perkataan yang teguh. Teguh. Kena faham sungguh. Faham benda kalimah ni. Kita zikirkan. Kita fahamkan dalam hati kita. Ketika berzikir, kita bayangkan makna dia. Oh, InsyaAllah terbuka rahsia-rahsia Allah Ta'ala. Ini yang disebutkan dalam kitab Umul Barahin. Dia kata, perbanyakkan oleh kamu akan menyebut kalimah la ilaha illallah sehingga jadi darah daging kamu. Apa mana darah? Darah kita sebati dengan dengan darah kita, hati kita. Daging kita mana? Lidah kita. Lidah dan hati kita. Hatta sebahagian awliya zaman dulu. Macam siapa sebahagian dalam kitab Aqadatun Najin disebutkan masuk ke hutan, berjalan tersepak tunggul, berdarah kaki. Keluar daripada kaki dia, Darah tadi tertulis Alif Lam Lam Ha. Darah itu tertulis Alif Lam Lam Ha. Halat dipancung. Kepala dia. Jatuh ke bumi darah dia tertulis Alif Lam Lam Ha. Darah dia membentuk Alif Lam Lam Ha. Syekh Nafis Al-Banjari. Sama juga. Dihukum bunuh juga. Pancung. Putus kepala dia. Darah dia jatuh ke bumi. Alif Lam Lam Ha. Cuba ambil darah kita ke hospital tengok ada. Alif lam lam ha. Allahu akbar. Jauh. Jauh kita. Tu auliya zaman dulu. Ulama-ulama zaman dulu. Macam mana zikir depa ni? Terkesan dalam satu badan terus. Bukan di hati lagi. Seluruh badan depa ni terkesan dengan kalimah Allah. Zikir la ilaha illallah. Okey. Jadi makna kena memahami. Sekarang ini sekarang ni kita nak masuk dah. Nak memahamkan makna kalimah ni penting. Ini natijah. Apa yang kita belajar daripada awal pagi tadi sampai sekarang, natijah dia di sini. Ha, ini kita, nak, nak fahamkan. Penting sangat. Okey. <tongan> La ilaha illa Allah. Ada tulis tu ya makna la ilaha illallah la ilaha illallah makna ni belajar bukan ingat 2 3 hari saya haja hari ni saya minta sampai tercabut nyawa kita pegang jangan berhenti Kepahaman makna sentiasa ada dalam dalam diri kita bukan ilmu sehari dua ni ilmu sampai habis umur kena ada betul-betul Okey jadi kita tengok satu-satu. Jadi kalimah la ilaha illa Allah. Ha, bawah pada la tu ditulis nafi. Nafi tu makna menafikanlah. Ilaha tu makna mamfi. Ha, saya tak buat terjemah dia. Mampi tu makna sesuatu yang dinafikan. Sesuatu yang dinafikan. Illa isbat Isbat mana mengiyakan, kena tulis ini. Mengiyakan atau menyungguhkan. Ya sungguh. Allah itu musbat. Musbat mana yang diiyakan, di disungguhkan. satu-satu kita ambil. Nafi, mamfi, isbat, musbat. Nafi itu kena atas benda apa? Nafi, tengok anak panah kat bawah. Nafi itu kena atas hukum. Pagi tadi kita dah belajar hukum. Hukum menyabitkan satu perkara kepada perkara yang lain atau menafikan dia daripadanya. Menyabitkan satu perkara kepada perkara yang lain atau menafikan dia daripadanya. Hukum. Orang yang mengedah-edah, bagi tadi saya bagi misal. Ah, hukuman dia gentung. Kalau tak sampai tahap tu, tak kena gantung. Itu hukuman dia. Tapi benda nak gantung tak ada lagi. Benda yang lepas daripada hukuman gantung tak ada lagi. Bila dapat tangkap orang yang bersalah, diadili di mahkamah, hakim kata kamu dijatuhkan hukuman gantung. Orang yang nama Muhammad yang kena gantung yang dijatuhkan hukuman gantung tu dipanggil muta'allaq bagi hukum nama dia. Dia bukan hukum dah nama dia. Hukum yang tadi, Hukum yang termaktub di mahkamah tu ataupun ada dalam buku dia. Siapa-siapa yang mengedar banyak ni banyak ni, hukuman dia kan gantung. Jadi kalau kita kata napi, napi tu hukumnya. Bukan ada benda. Dia tak ada benda pun. Okey. Yang kedua, mamfi. La ilaha illallah tiada tuhan selain Allah itu tak cukup ya. Tanya budak tadika budak pasti pun tahu tidak ada Tuhan melainkan Allah Ta'ala. Budak Tahu dah budak, budak, budak kafar? Mereka tahu Kita jangan jadi iman macam budak tadi budak kafar. Iman kita betul-betul ada ada alasan. Dengan kalimah yang kita sebut, La ilaha illallah. Ada rasa dalam diri kita. Okey, jadi kita tengok. Ilaha tu mampi. Kalau kita terjemah mana? Tiada Tuhan. Ilaha tu mana? Mam, mampi sesuatu yang dinafikan itu kena atas muta'alak bagi hukum apa mana muta'alak bagi hukum tempat sangkut hukum tadi macam mamat tadi dia dah mengedarkan dadah dijatuhkan hukum menggantung tempat sangkut hukum tersebut atas mamat nyata hukum tu atas, ma, atas mamat digantung mamat tu baru kita nampak itulah muta'alak bagi hukum dia kena atas benda lah mudah kita kata jadi mana ma'mati mana muta'anlak ilaha tu mana, mana muta'anlak bagi hukum nah, jadi kalau orang tanya saya nak, nak tekan di sini kalau orang tanya apa makna Tuhan nanti kita jawab Tuhan Allah nanti saya tanya pula apa makna Allah Allah Tuhan apa pula makna Tuhan Allah sampai bila nak habis kita kena jawab jawapan yang pasti yang jelas ok tengok apa makna ilah? Ilah itu makna Tuhan. Tiada ada ketuhanan atau mana Tuhan, makna Tuhan. Mana ilah itu ialah zat yang wajib wujud yang bersifat dengan tengok anak panah dua. Tu. Zat yang wajib wujud yang bersifat dengan istirna iptiqar. Tahu istirna? Ha, tengok. Istirna iaitu terkaya. Terkaya tak ada. Terkaya daripada tiap-tiap sesuatu. Ah, itu mana istirahat. Bila sebut saja Allah, mesti dia zat yang bersifat kaya. Nak kata nama Tuhan ni. Kalau tak ada sifat kaya, tak boleh kita panggil Tuhan. Apa dia sifat dia tengok? Sifat istirahat. Tiap-tiap mana terkaya daripada tiap-tiap sesuatu. Tak berhajat kepada sesuatu yang lain. Ada padanya 12 sifat. Bila sebut saja istirna, 12 sifat yang kita belajar tadi, ada ni. Ha, kita nak sebutkan, apa dia? Yang pertama, kaya pada zat. Kaya pada zat, itu melazimkan sifat apa? Pagi tadi semua dah belajar. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binapsih. Kalau Allah Ta'ala tak ta wujud, Allah Ta'ala berhajar kepada yang m -m mengadakan dia. Kalau Allah Ta'ala ada permulaan, dia baharu. Kalau dia baharu, mesti ada yang mengadakan dia. Kalau dia ada kesudahan, bermakna dia berubah. Mesti ada yang mengubahkan dia daripada ada kepada tak ada. Kalau dia menyerupai, bermakna tiada ada sesuatu yang serupa melainkan benda itu sah sama. Kan? Kita boleh serupakan tak? Tinggi macam galah, Bodoh macam lembu. Kenapa kita kata tinggi macam galah kita boleh serupakan? Mamat tinggi macam galah. Sebab galah jirim, galah pun apa? Mamat jirim, galah pun jirim. Boleh tak kita serupakan? Allah pagi tadi kita belajar bukan jirim. Kalau Allah Ta'ala bukan jirim, macam mana kita nak serupakan Allah Ta'ala? Ha, jadi kalau Allah Ta'ala terserupa, bermakna dia serupa dengan, dengan benda lain, Serupa dengan benda yang kita serupakan dengan dia Kalau Allah serupa dengan tiang Contoh kita kata Bermakna Allah Ta'ala tu jirim jugalah Kalau dia jirim Dia makhluk mesti ada yang Menjadikan dia Hati -hati Allah Ta'ala bila sebut saja muhalafah Dia terkaya Tak ada sesuatu yang Menjadikan dia Dan Allah Ta'ala tu qiyamuhu binapsih Bila sebut saja Qiyamuhu amana ilah dia mesti kata ada qiyamuhu binafsih. Tak berhajat kepada zat, tak berhajat kepada yang menjadikan. Jadi lima tu dipanggil kaya zat. Lepas tu ada kaya pada sifat. Macam mana kaya sifat? Sama basar kalam. Sebab sama basar kalam tu sifat. Kenapa? Sifat melihat, sifat berkata-kata, sifat mendengar. Sifat pendengar sifat perkata, sifat pelihat. Jadi kalau Allah Ta'ala peka, Allah Ta'ala bisu, Allah Ta'ala buta, bermakna kekurangan. Sifat dia jadi kurang. Kalau kekurangan, Allah Ta'ala berhajat tak? Allah Ta'ala berhajat kepada menghilangkan kekurangan yang ada pada diri dia. Sebab itu kita kena kata, Allah bersifat sama basur kalam. Bila sebut sama basur kalam, ada lazim dia. Lazim dia mesti ada. Pagi tadi kita belajar kan? Bila sama kau kaunuhu sami'an. Basar kaunuhu basiran. Kalam kaunuhu mutakal mutakaliman. Jadi berapa dah? Lima campur enam. Dah? Dah sebelas. Semua dah belajar pagi tadi. Sebelas sifat. Tambah lagi satu. Apa dah? Harus ia berbuat sesuatu atau meninggalkan. Ini sifat yang harus bagi Allah Taala termasuk sifat istighna. Allah Taala tak wajib buat makhluk. Harus Allah Taala nak buat? Harus Allah Taala tak buat. Kan? Harus Allah Taala buat, harus Allah Taala tak buat. Tak ada sesuatu yang menekan memaksa Allah Taala kena buat atau memaksa kena tinggalkan benda tu. Jadi 11 campur 1, 12lah. Nah, gas. Itulah sifat istirna. dia sifat istirna ada dua belas sifat. Okay, boleh paham ya? Saya tak hurai satu-satu tu. Sebab kita dah belajar bagi tadi semua. Lepas tu lazim bagi istirna itu ialah lazim dia saja. Lazim bagi istirna. Bila sebut saja istirna, kelaziman dia apa dia? Allah tiada mengambil tujuan pada sekalian perbuatannya. Allah Ta'ala ambil tujuan tak? Allah Ta'ala jadikan makhluk Supaya makhluk menyembah Allah Ta'ala Jadi tinggi martabat dia Tak Allah Ta'ala memperkenalkan diri dia sahaja Allah Ta'ala Apa juga benda yang Allah Ta'ala buat Allah Ta'ala jadikan bumi Allah Ta'ala jadikan manusia Hakikat semata-mata memperkenalkan diri dia Dan hukumnya Allah Ta'ala buat hukum Betul tak? Wajib sembahyang Kalau tak sembahyang aku azab Adakah dengan kita sembahyang Allah Ta'ala makin tinggi martabat dia? Tak kita kalau buat hukum, kita ambil paedah tak? Kita buat hukum, ambil paedah. Buat pasang terapi lampu lampu merah hijau. Kan? Terapi light tu. No. Kenapa? Supaya jangan accident. Payah kat simpang tu. Jadi bila hijau, boleh jalan. Bila merah, kena berhenti. Itu mengambil paedah tak? Kita mengambil paedah perbuatan kita. Kita bekerja nak apa? Nak duit, betul tak? Kita bekerja nak duit. Kita mengambil paedah. Allah Ta'ala buat sesuatu. Bukan ambil paedah. Kenapa Allah Ta'ala tak ambil faedah? Dia kaya. Allah Ta'ala itu mahakah? maha kaya. Maha Itu makna ketuhanan yang pertama. Dia makna Tuhan mesti himpun dua benda ni. Istirna. Dan yang keduanya iftiqar. Tengok. Iftiqar. Apa makna iftiqar? Iaitu, iftiqar iaitu tertumpu. Dan tiada lepas sesuatu daripadanya. Satu makhluk pun tak terlepas daripada Allah Ta'ala. Walaupun sebesar darah ada terlepas daripada Allah. Bukan Allah Ta'ala jadikan. Mana ada? Ada tak satu saat kita terlepas daripada tadbir dia? Tak ada. Tiap-tiap saat tarik nafas kita, tadbir Allah. Lepas nafas kita, tadbir Allah. Semua kita tertumpu. Walaupun pada dakwaan orang kafir dia tak berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi pada hakikat rezeki dia, hidup dia, apa semua Allah Taala dah yang bagi. Allah Taala yang bagi. Satu orang panggil ibtiqar, tertumpu. Jadi apa dia? Lazim daripadanya, maka ada padanya sembilan sifat. Sifat ibtiqar ada sembilan. Apa dia? Kudrat. Allah Ta'ala bersifat dengan kudrat. Kalau Allah Ta'ala, kita contoh. Kalau Allah Ta'ala tak mampu, macam mana kita minta kepada orang yang tak mampu? Allah Ta'ala tak mampu nak bagi. Allah mampu buat tiap-tiap sesuatu. Segala sesuatu Allah Ta'ala yang yang buat. Itu menandakan Allah Ta'ala ada sifat kudrat. Yang kedua, sifat iradat. Kalau Allah Ta'ala, mana Allah Ta'ala tak ada sifat iradat. Bermakna ada sebahagian makhluk yang jadi bukan dengan kehendak Allah Ta'ala. Betul tak? Kalau ada sebahagian makhluk yang jadi bukan dengan kehendak Allah Ta'ala, makhluk yang bukan jadi dengan kehendak Allah Ta'ala itu berlepas diri daripada Allah. Ya aku tak berhajat kepada Allah. Aku Tuhan tu yang buat. Dia kata. Tapi dah Allah Ta'ala sahaja.